bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ok satu lagi video kali ni kita nak tengok uh, mengenali SNR dengan betul mengenali SNR dengan betul masih lagi dalam market uptrend sini ada satu extreme sell sini extreme sell kan sini extreme sell nampak sini buy buy sell 1 2 1 1 2 by 1 cell 2 by 1 cell dah valid untuk SNR Okey nampak eh tengok eh makin naik di sini naik, naik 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 sampai sini ada 1 cell eh 1 cell uh. so sini ada sini ada 2 by 1 2 sini 1 cell So, sini valid lah SNR dia. Sebelum tu dekat mana? Dekat sini. Tengok. Satu, dua, tiga, sin satu set. Nampak? Clear kan? Jelas nampak kan? So, sini uh, SNR yang terdekat bagi uh, sinilah. Sini ada extreme. Sini ada extreme. Tapi uh, SNR yang terdekat dia dekat sini. Tak break. Jadi, dia naik. So kalau macam ni macam mana? Okey, satu-satu. Sini tak boleh. Sini dia tak boleh jadi SNR lagi. Dia kena tengok bawah lagi pada dia. So SNR dari sini, SNR yang terdekat adalah dekat sini. SNR uh, SNR yang terdekat dia. Okey. Macam mana eh? Contoh macam ni. Market okay, naik, turun, naik, turun, naik. Okey kan? So dekat sini Candle tertinggi lah Masa keadaan market demand naik macam ni Okay Dia, dia highest dia dekat sini Untuk kita kita katakan dia makin nak tukar trend Dia kena break SNR yang terdekat dia dekat sini Sini tak boleh SNR yang terdekat dia dekat sini Okay Dan ke belakang lagi Mana SNR lagi yang, yang terdekat dengan dia Sini satu dua Sini sini balik. Okey. Sini lagi satu SNR 121. Okey, bila jadi macam ni, ya kita tengok ni. Kalau jadi macam ni, 11 11 11. Ini kita tak boleh jadikan dia SNR. Dia mesti kalau macam ni, bentuk dia SNR yang terdekat dia adalah bawah dia. Ha. Bawah dia. Ha. SNR yang dekat ni sini. Kemudian dekat sini tak boleh. Satu-satu tak boleh. Dia kena ambil lagi satu bawah. Dekat sini baru. Jadi SNR. Uh, contoh yang ni saya ada lukis dalam. Uh, saya ada buat dalam ibu e Boleh rujuk. Boleh tengok. Uh, mengenali SNR. ibu e yang mengenali SNR tu. Ada yang saya tulis. Saya, saya lukiskan bentuk tu. Satu-satu-satu-satu-satu yang saya kata bentuk tu susah nak cam. Jadi kalau berlaku macam ni. Kita Paling senang sekali kita abaikan lah. Ha, kita abaikan je. Sehingga dah berlaku macam ni. Paling kurang macam ni. 2, 1. Barulah jadi support yang terdekat. SNR yang terdekat ni support lah. Ataupun macam ni. 1, 2, 3, 1. So, ini support yang terdekat. Kita tunggu je ada satu candle yang break. Atau beberapa candle yang break. SNR yang terdekat ni. Barulah kita katakan valid dia break SNR dan dan kemungkinan nak uh, tukar trend. Kan kita tunggu market tukar trend baru kita nak entry. So dekat sinilah barulah berlakunya break SNR yang terdekat sini. Nampak? So ini last candle lah. Macam biasa kita marking. Marking last candle. Marking last candle. Tengok candle ni kita ukur apa? pip? 20 pip. So boleh boleh kita gunakan untuk tunggu sebagai entry, retest dan entry. Okey, yang penting faham SNR dulu. Kalau bentuk macam ni, nampak kan? Susah kita nak cam. So, biarkan, biarkan. Biarlah market buat new high, buat new high, new high, new high. Sampailah kita jumpa bentuk yang macam ni. Alright. Okay? So, ini candle yang break SNR. Boleh tarik Fibo macam biasa letak level kosong 100 kat bawah tu 100 sini, kosong dekat sini tunggulah entry dekat level 38 ke 23 ke untuk dapatkan entry yang terbaik, cuma mungkin dalam satu-satu <coughs> keadaan kalau yang kita marking last candle ni size dia dalam 20p so kita boleh ambil lah kita boleh ambil keseluruhan candle ni sebagai zone marking dan juga zone entry kita. Hmm. Okay. Untuk video ni, saya sampai sini dulu. Entry ada berlaku ke tak berlaku? Nanti kita check. Ataupun cuba kita tengok ada entry tak? Kita kecilkan. Sini ada test. Sini ada test. Nampak? Ini lepas market break senar tadi market turun satu hari, dua hari, tiga hari, empat hari. Hari keempat dia ada test. Dia ada test dekat sini nampak ni. Ni candle ni. Dapat entry ni tapi dia test dekat level 61. Okey, dia test dekat level 61 je dia turun banyak. Dia test ngam-ngam dekat kotak marking ni sebenarnya ni. Ha, eh kotak marking ni nampak tu. Ini betul-betul dia cocok dekat sini. Ni shadow ni dia cocok betul, -betul dekat lowest ni. Kan candle yang kita marking tadi. Cuma kalau dalam level Fibo bawah dia level 61. Mungkin kita tak entry. Tapi itu kata fleksibelnya kita kata sesekali mungkin dia berlaku entry dekat level 61 tapi sama level dengan kotak marking dan kotak marking ni pula size ni 20 pip. Sebab tu dalam cara kita nak kawal risiko, pertama bila kita marking candle, kita ukur size candle untuk kita nak tengok, nak check berapa size uh, stop loss kita. Jadi bila area 20 pip, 25, 27 pip, kita boleh ambil entry. Walaupun mungkin entry-nya dekat 61. Okey, memang kita terbaiknya kita nak tunggu dekat 23 ni sebab stop loss lagi kecil. Cuma kalau dekat situasi yang ni, kalau kita tunggu ataupun kita buat PO dekat level 38 ataupun 23, kita terlepas entry. Ya, eh, kita terlepas entry dekat sini. Okay. Hmm. Kita terlepas entry lah. Tak pun nak buat macam mana. Cuma atas pengalaman kita dan ingat cara marking last candle. Itu penting. Sebelum tarik fibo, kita mesti marking last candle dulu. <coughs> eh? Sebab ini Uh, kita boleh guna sebagai zone entry. Dan kita boleh guna sebagai zone entry. Di samping zone entry, jangan lupa ukur size candle. Tengok ke barang kalian kita boleh dapat. Kalau kita 20 pip, 25, 27 pip, stop loss itu kita kata tak besar sangat lah. Sebab time frame H1, logik. Okey. <coughs> harap boleh faham. Tengok video ni semula ulang-ulang kenali SNR dengan betul ya tengok bentuk yang yang penting bentuk dia pattern dia dan kita akan jump kita akan tunggu bentuk pattern yang sama berlaku okey semoga membantu terima kasih assalamualaikum